Yang kita ada di RC. Cake roti ada semua. I nak ambil harga tau. Teh, teh benda tu. Sedang tak boleh. Cepat ni, I belanja art minuman you all. Sini. Kerana Anis mengikuti anti, anti belanja Anis apa sahaja yang nak ingat-ingat, ambil aspek kotak. I apple ke, I delima, sekejap kak. Nektar. Apa ni? I delima ni. Nah, ni, ni. I delima. Ha. Guava. Caca ada. Guava. Ada balik lagi hari. Kau sejuk hati ni tu. Kau sejuk. Oh, sejuk ada kat Anung tak? Oh, sejuk ada? Ini air kerik. Wah, botol. Aku nak beli air delima kat sini. Ada balik kat Anung. Eh, sini. Kat Anung, kat Anung, kat Anung. Berapa hemok tu buat air ni tak mungkin. Bola peti tau. Kan. Mana sedap ni? Ini Melden. Ini cek orang tu yo. Membeli belah di di Aji. Membelah di Aji. Ayo dah, ayo ni. Ayo pisang, ayo lemon ni dok. Orange juice. Tak ada you all. Ayun je. Lemon ni. Lemon. Lemon. Lemon tu dekat 7E je ada. Tak. Beli kat 7E je. Ni. Oh ni kat kecil je. Oh. Kerit kat kecil. Tak. Oh besar dia kot. Minum-minum dulu. Minta sahab. Minta gelas. Penyang gelas sekejap lepas tu. Untuk air batu. Air batu kosong. Mana kita singgang? Air batu kosong. Lepas tu kita ada air. Ada nak minum air kita tu. Lepas tu kita akan nasi yang kenyang tu. Nak akan nasi. Makan sikit dah ni. Dah akan tau. Kamu buat tu? Ha? Aku anda ada lima ke fruit dari lima tak atas sini, lima tak enam. Lima sedap ni. Sedap gila. Ah, aku ikut tak kau. Ni kau sejuk. Oh, sejuk. Anda ada sejuk lah. Ah, aku pusang peti. Tak. Tak nak minum dia lah, biasa. Sedap gila. Ah, kat lagi nak minum kat enam. Ha? Benda? Awak nak minum lok ni ada nas ke, ayam ni ke? Nas lah ya, betul. Pineapple. Eh, ayam ni. Ah, ayam krip. Pineapple. Sejuk dia. Ah, sejuk dia. Kaki kan nak minum. Ah, kaki tu ada dengan dia. Fruit fun, froto, aloe vera, ni. Fruit fun. Ah. Orang pakai plastik tengok, apa? Dah niat lah kita awak ni, I mean to fruit tree. Are you a black tree? Haa, ni kaya gitu oh. Tak ni. Oh, you don't have ni I buah-buahan mango. Gini, sure. Boleh beli minum gini, tahu kau minat kita. RM9 ke RM1? Boleh minat kita, ya. Minat kita dah. Kedah lah. Aku tu minat lain. Oh, minat lain pula. Haa, kemas. Saya nak baju pula. Baju. Wah, oh, kemas kau ni. Bawa umrah. Cantiknya satu. Aneh tu bawa umrah. Saya nak pergi baju. Ni nak pergi tawa. Apa ikut tawa? Ni. Ni kasut tawa. Kasut tawa? Ni, cari catu ni. Jadi tu lah. Ani kasut tawa. Macam kasut beli kau. Kasut tawa. Ani kasut tawa. Naik atas. Baju raya. Baju raya haji. Hari-hari kita tak beli baju raya haji kat sini.
banyak bacus ni. Pakaian haji. Warna hitam. Pakaian sultan ni beli dekat ni. Sultan. Sultan macam kerja gini. Sultan. Masa ni sultan macam kerja gini. Renau ni orang pakai yang sultan. Sultan ada akal je gini. Pakai je soket-soket je kan. Kita pakai je gini. Baju kutang gini. Labuh belakang. Doa sama-sama kan. Lagi? Ani.